nè xem bố. Lúc nó có thể cần cái loài nhùm ấy. Sao mà hình như tầm một cây vậy? Yang menagih morfah, itu aku nih. Orang ini malino, dia pakai tay, dia pakai leh, faya ke, dia foto patel leh. Orang itu saya lapar, mesti kau matu, mesti tahu, kata kau mai lagi panen ni. Kau tahu tak no? Oh, kau tahu, kau tahu. Mari, kau tahu.